Misal tu kembar Cherry Al Haddad, nama dia Cherry Al Haddad. Cherry, Cherry betul kan zaman muka dia. Buat live ke? Haa, buat live 1400. Sindu orang lagi Sin Ai. Ni rumah Ai, tapi bukan Sin Ai. Buat live tu, kepeng ada tu dalam ni. Kepeng ni dalam live ni ada tadi. Dia masih tengok tak? Kepeng tak tahu dia ada di sini tak. Ya, Kepeng, I shoot. Yang dah pakai ya. You shoot ke? You pun tengah shoot ke? Jangan lawin jangan eh. Kak maju. Mia. Apa? Kepeng lah. Oh, dalam kereta. Ya, tak. You tengok siapa ni? Ni lah. You kena datang sini ya. Ramai orang. You tengok siapa ni? Tak ada siapa. Ni Mio. Hai, Zai. Ya. Yeah. Hey, Mio. Hey. What's up, bro? What's up, bro? Ni siapa ni? Hot call. Cuma semua. Ha? Cuk dengan Suhan? Ya. Oh, Suhan. Jadi ke warna tu eh? Kuat. Atas tak red lagi weh? Okay, dah pergi pergi sana. Ya, sepuluh je. Boleh tahan lah mata ikan sekarang eh? Apa dia? Boleh tahan lah mata ikan sekarang eh? Tak dengar apa? Boleh tahan lah mata ikan sekarang eh? Berdua. Asal pula? Asal pula? I memang tahan. Dia tak ajar buat muka kereng. Eh, you tengah shooting ke ni? Tak, budak-budak boleh. Oh, you berfoya-foya. Tak lah, mana dia. Dating eh, tengok sebelah. Sebelah. Mana boleh? Oh, dah balik. Kalau tak ada, dah balik. Mana dah berani live? Ada dia kata aku dating ke ni? Salah. Kepeng tak dating. Dah lama dah tak dating. Tak, Wan. Kalau dia dating pun dengan lelaki je. So, oh, you dah tukar. You gay lah sekarang. Bukan, dia semua kawan-kawan lelaki je lepas. Kau perempuan tak ada. Hey, I setia dengan you lah. You boleh tahu. Eh, Choi. Apa Choi pula? Tak payah buat muka kuat-kuat dari tu. Tak payah buat muka kuat dari. You asal you pakai topi macam tu? You ingat you Bruno Mars eh? Hey, ini karakter okay? Ha? Ke ini ni yang... Bukan-bukan okay? Yang cerita yang kalau kaum Yahudi yang pakai topi tu? Eh, hey, Wana ada kat saya? Kaum Yahudi? Wana tak ada. Wana tak ada? Ha? Wana tak ada? Tak ada. Eh, you rindu saya tak? Ha? You rindu saya tak? You dengar tak ni macam ni lah oi. You jangan tanya soalan merepek boleh tak? Tak payah kerus boleh. Ih, perasan. Ha? Nanti kita bagi tau. Repeat eh. Ya, hello Bill, apa kata hello Bill? Right, okay Bill. Babe, siapa elok buat kereta? Dah lah, you buat berhenti lagi ni. Kenapa tak lambat tak start rap lagi? Eh, apa you buat pukul 2 pagi ni? Balik syuting lah. Ha? Balik syuting lah. Balik syuting? Ha. Nipu je kerja. Tadi I tanya syuting, dia cakap tak. Lepas ni balik syuting. Dia apa yang tak syuting ni? Kita hantu tu dah rap dah baru habis. Oh, sama lah. Ay, ampun cerita seram juga ni. Lambat balik. Ini kita hantu ke ibu adik? Rahsia. Kenapa tu dah dengar rahsia-rahsia pula makcik ni? Cuma suka dia. Dia dah baca belum? Ni belum kan? Diam mah. Jangan cerita pasal tu semua. Diam. Oh, kau tak baca lagi eh? Oh, tak payah. Oh, tak baca lagi. Tak payah. Cerita selin. Yulah. Apa tu ni?
kat sini. Entahlah nyah, mak tunggu nama mak naik ni tak naik-naik nyah. Mak dah tidur, mak dah bangun. Ha, apa? Asal you rajin last pagi? Sebab I bosan, I bosan. Siapa kat set lagi tu? Daripada you dengan Mio, siapa dia? AB, AB Nazri, AB. AB adik Abang Ahmad Idah. Tahu. Ah, dia tanya you ingat dia lagi tak? Ingat, dia tak ingat. Hello, dah lama tak jumpa. Khabar? Last time buat dengan Adeline dulu pasal talent-talent lagi. Siapa kau? Lah. I ingat lagi kau. Siapa kau dah bagi dulu? Ya ke? Apa khabar? Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah, betul-betul. Dia tengok kalah-lah tu, dia selalu tertidur tu. Dia rasa dangit pula. Taklah. Cantik ke, Abby? Aduh. Eh, you famous lah. You masuk sini, viewers ni naik. Apa dia? Tak ada apa lah. Apa dia? Tak ada apa lah. Apa? Tak dengar. Kenapa? Di. Nak. Kau orang pakai bilik. Nak. Dari. Oh, akak total lagi tiga baju. Tiga scene lagi. Tiga scene. Saya yang tetap last guys. Risau. Alhamdulillah, terima kasih Allah atas rezeki. Diamlah kepeng. You rasa hilang tadi. You bayangkan 3 scene lagi maknanya pukul berapa? Sekarang pukul 2:30. Pukul 3 scene pukul 4. Pukul 4 balik rumah? 6. Azan subuh semain subuh terus. Mandi subuh pukul 7. Esok bangun pukul time? Esok kau time? Esok kalau kerja pagi bangun pukul? 10. No? Naik juga bulu mata. Oh, tak jumpa. Malam ni lah diorang cakap diorang lawat layan bola. Oh, Champions League lah. Ha? Champions League lah. Awak faham dah macam cikgu dah. Kalau yang cakap salah baju, tengah sebut. Saya yang keberapa cikgu?